Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada menjunjung titah perkenan ke bawah Dulia Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassanah Bolkiah Mu'izzadin Wadalla, Ibni Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Sa'adul Khairuddin, Sultan dan yang dipertuan negara Brunei Darussalam dan merujuk kepada siaran media Jabatan Perdana Menteri, mengenai pelanjutan penangguhan sementara kebenaran aktiviti rentas sempadan bertarikh 14 Mei 2022. Jabatan Perdana Menteri memaklumkan pelanjutan penangguhan sementara kebenaran aktiviti rentas sempadan selama 15 hari lagi dari 1 hingga 15 Jun 2022. Kemasukan warga negara asing melalui pos-pos kawalan darat dan laut termasuk perjalanan transit melintasi negara Brunei Darussalam kecuali bagi kemasukan atau perjalanan transit yang telah diberikan kebenaran oleh kerajaan negara Brunei Darussalam. Kemasukan dan perjalanan transit melalui negara Brunei Darussalam hanya boleh dipertimbangkan bagi kenderaan-kenderaan yang mempunyai permit lintas batas dan penyata kebenaran transit yang dikeluarkan oleh Kerajaan Negara Brunei Darussalam dengan jaminan atau sokongan daripada pihak berkuasa negara yang berkenaan dengan dikenakan syarat dan prosedur kemasukan yang sedia ada bagi tujuan atas urusan rasmi kerajaan, persekolahan, perkhidmatan-perkhidmatan kecemasan seperti ambulan, polis dan tentera dan vaccinated transport operators yang berdaftar di luar negara dengan permit lintas batas yang dikeluarkan oleh Kerajaan Negara Brunei Darussalam bagi penghantaran bekalan import yang penting. Dan keluar dan masuk negeri secara ulang alik melalui pos-pos sekolah -pos darat maupun laut bagi tujuan pekerjaan. Syarat-syarat bagi pertimbangan keluar masuk yang dinyatakan di atas adalah tertakluk kepada penelitian jawatan kuasa pandu COVID-19 dari semasa ke semasa. Bagi sebarang maklumat lanjut dan terperinci, layari laman sesawang Jabatan Perdana Menteri www.bmo.gov.bn/travelportal atau hubungi Travel Hotline di talian 120 semasa waktu bekerja atau email kepada travelapplication@jpm.gov.bn Dulian Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Mahkota Pengiran Muda Haji Al-Muhdadi Billah Ibni Kebawah Dulian Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassanal Bolkiah Mu'izzadin Waddaullah Menteri Kanan di Jabatan Perdana Menteri lewat petang kemarin berkenan berangkat ke Majlis Doa Kesyukuran sempena sambutan ulang tahun Angkatan Bersenjata Diraja Brunei ABDB ke-61 mengiringi keberangkatan Dulihan Teramat Mulia ialah Dulihan Teramat Mulia Paduka Seri 920 Meja Udara Pengiran Muda Abdul Matin Ibni ke bawah Dulihan Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hasana Bolkiah Muizzadin Waddaulah Majlis berlangsung di Sarawak Adifak Ad Bolkiah Garrison keberangkatan Dulian Teramat Mulia dijunjung oleh Yang Berhormat Pihin Dato Lala Raja Major Janu Bersara, Dato Peruka Seri Haji Awang Halbi bin Haji Muhammad Yusof, Menteri Pertahanan Kedua dan Major Janu Dato Seri Pahlawan Haji Muhammad Hazaimi bin Bolhasan, Pemerintah ABDB. Majlis dimulakan dengan bacaan ayat-ayat suci Al-Quran oleh Soldadu Muhammad Zainul Arifin bin Haji Haminuddin. Sembahyang Fardu Maghrib berjemaah diimamkan oleh Major Arifin bin Ahmad alias Hamid daripada Jabatan Arah Agama ABDB Jamaat yang juga mengimamkan sembahyang sunat hajat berjemaah dan memimpin bacaan surah Yasin dan Tahlil dan doa kesyukuran sebelum azan isya bacaan selawat Tafrijiah dikumandangkan beramai-ramai Meja Arifin juga mengimamkan sembahyang fardu isyak berjemaah. Acara disusuli dengan majlis santap malam di mes pegawai Bolkiah Garrison antara yang hadir beberapa orang menteri kabinet. Doa selamat dibacakan oleh Komander Haji Ainul Nizam bin Haji Ibrahim, pemangku pengarah jamaat. Majlis juga diadakan serentak di semua masjid dan surau ABDB termasuk masjid di Pulau Baru-Baru tema sambutan pada tahun ini bersama menjayakan wawasan negara 306 kes baharu jangkitan covid-19 dilaporkan di negara Brunei Darussalam iaitu 304 kes hasil ujian ART dan 2 kes hasil dari ujian makmal RT-PCR jumlah keseluruhan kes pula 143395 perkara tersebut dimaklumkan oleh Yang Berhormat Dato Seri Setia Dr Haji Awang Muhammad Hisham bin Haji Jaafar Menteri Kesihatan pada sidang media situasi terkini jangkitan COVID-19 petang kelmarin di Dewan Al-Afiah Kementerian Kesihatan sebanyak 306 kes baru telah dilaporkan iaitu 304 kes hasil ujian ART dan 2 kes adalah hasil dari 156 ujian makmal RT-PCR oleh itu jumlah keseluruhan kes yang dilaporkan di negara Brunei Darussalam setakat ini ialah 148395 kes Statistik harian COVID-19 yang lain pula adalah seperti berikut Tidak ada kes yang dikategorikan dalam kategori 5 yakni mereka yang memerlukan rawatan di unit rawatan intensif ataupun ICU. Manakala satu kes masih berada di kategori 4, yakni mereka yang memerlukan bantuan oksigen dan di bawah pemantauan rapi. Sebanyak 233 kes telah disahkan sembuh yang membawa jumlah kes yang sembuh kepada 146,639 kes. Jumlah kes aktif pula ialah sebanyak 1,533 kes iaitu 5 kes sedang dirawat di hospital manakala 1,528 kes sedang menjalani pengasingan diri di rumah. 20% atau kira-kira 50 ke 60 ribu rakyat negara Brunei Darussalam yang berumur 18 hingga 69 tahun adalah perokok. Data tersebut adalah berdasarkan daripada kaji selidik STEPS NCD 2016 yang dikongsikan oleh Menteri Kesihatan dalam perutusan sempena Hari Tembakau Sedunia. Menurut yang berhormat Datuk Seri Setia Dr. Haji Awang Muhammad Hisham bin Haji Jaafar lagi, 36.3% daripada jumlah tersebut adalah lelaki dan 3.7% lagi di kalangan wanita. Manakala hasil dapatan kaji selidik Global School Health Survey GSHS 2019 pula menunjukkan 9.8% remaja yang berumur 13 hingga 17 tahun adalah perokok iaitu 15.4% remaja lelaki dan 4.3% remaja perempuan. Ia menurut Menteri Kesihatan menandakan permintaan dalam negara terhadap rokok masih tinggi menteri kesihatan teruk menggesa agar semua pihak berusaha menjadikan negara ini bebas daripada tembakau dan asap rokok para perokok juga diseru untuk mengambil peluang ini untuk berhenti merokok dan jadikanlah ia sebagai motivasi untuk lebih peka dalam memperbaiki diri dalam mempertingkatkan kesihatan diri keluarga masyarakat dan negara Sambutan Hari Tembakau Sedunia disambut pada setiap 31 Mei dengan tahun ini membawakan tema Tembakau Ancaman kepada Alam Sekitar Kita. Tema bertujuan meningkatkan kesedaran orang ramai mengenai kesan kitaran tembakau terhadap alam sekitar mulai daripada penanaman tembakau, penghasilan produk tembakau, pengedarannya hinggalah sisa toksik yang dihasilkan selepas penggunaannya. Selain itu, kempen juga bertujuan untuk mendedahkan usaha dan muslihat industri tembakau yang cuba untuk membersihkan reputasi mereka dan secara licik memasarkan produk mereka sebagai mesra alam. 290,007 ringgit dan 8 sen diterima hasil kutipan wang zakat fitrah secara dalam talian yang dilaksanakan oleh Majlis Ugama Islam Brunei Moeb melalui BIBD QuickPay, Type Zakat Fitrah Online Banking, E-Zakat DST dan Progressive Pay. Sehubungan itu, kemarin diadakan Majlis Penyerahan hasil kutipan wang zakat menerusi perkhidmatan tersebut di Kementerian Hal Ehwal Ugama penyerahannya diterima oleh Yang Berhormat Pihen Udana Khatib Dato' Peruka Seri Setia Ustaz Haji Awang Badaruddin bin Pengarah Dato' Peruka Haji Awang Osman Menteri Hal Ehwal Ugama selaku Yang Dipertua Muem Wang zakat berkenaan akan diagihkan kepada golongan asnaf zakat yang berhak menerima di negara Brunei Darussalam antara yang hadir pengiran Dato' Seri Paduka Haji Bahrom bin Pengiran Haji Bahar, Timbalan Menteri Hal Ehwal Ugama selaku naib yang di-Pertua MOE. Blueprint Ekonomi Negara Brunei Darussalam yang dilancarkan oleh Kementerian Kewangan dan Ekonomi pada tahun 2021 merupakan langkah penting ke arah menjadi ekonomi yang dinamik dan berdaya tahan Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Kawangan dan Ekonomi Kedua menggariskan perkara tersebut semasa Forum Ekonomi Pertubuhan Perniagaan Brunei Perancis FBBA bertajuk What is the Economic Blueprint for Brunei? A Dialogue with Minister at the Prime Minister's Office and Second Minister of Finance and Economy. Yang berhormat Datuk Seri Setia Dr. Awang Haji Muhammad Amin Liu bin Abdullah menambah Blueprint itu juga memainkan peranan penting merangka peta jalan industri dan pelan induk sektor utama. Forum berlangsung di salah sebuah hotel di Ibu Negara. Yang berhormat mengongsikan mengenai enam aspirasi blueprint ekonomi negara Brunei Darussalam. Ketika negara sedang menerima pakai norma baharu, Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Kawangan dan Ekonomi Kedua juga berkongsi pandangannya mengenai bagaimana negara Brunei Darussalam terus menarik pelaburan langsung asing FDI sebagai meneruskan aktiviti perekonomian di negara ini. Juga hadir tuannya terutama Bernard Renault Fabre, Duta Besar Istimewa dan Mutlak Republik Perancis ke negara ini. Kerajaan ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam dan Kerajaan Republik Singapura menandatangani memorandum persefahaman MOU dalam bidang digital cooperation bagi meningkatkan kerjasama digital antara kedua-dua negara. Majlis penandatanganan tersebut berlangsung di Kementerian Komunikasi dan Penerangan Republik Singapura. Penanda tanganan MOU ini merupakan acara sampingan semasa Asia TechX ATSG Summit yang akan berlangsung dari 31 Mei 2022 sehingga 3 Jun 2022. Menandatangani bagi pihak kerajaan ke bawah Duriah Maha Mulia yang berhormat Datuk Seri Setia Awang Abdul Muntalib bin Pihin Orang Kai Seri Setia Datuk Peruka Haji Awang Muhammad Yusof Menteri Pengangkutan dan Info Komunikasi. Manakala Kerajaan Republik Singapura diwakili oleh Puan Yang Terutama Josephine Teo, Menteri Komunikasi dan Penerangan Republik Singapura. Bidang kerjasama MOU tersebut antaranya meliputi aktiviti pertukaran maklumat, kepakaran teknikal dan amalan terbaik dalam bidang yang mempunyai kepentingan bersama. Menteri Pengangkutan dan Info Komunikasi juga mengadakan perjumpaan muhibah kepada Menteri Komunikasi dan Penerangan Republik Singapura bagi membincangkan bidang bidang yang mempunyai kepentingan bersama dua hala serantau dan antarabangsa. Sempena sambutan Hari Keluarga Kebangsaan 2022, Menteri Kementerian Kebudayaan, Belia dan Sukan melalui Jabatan Pembangunan Masyarakat JAPIM dengan kerjasama Al-Hufas Management mengadakan Forum Keluargaku Harapanku. Forum yang diadakan secara maya itu disertai oleh lebih 300 orang. Antara yang menyertai yang berhormat Meja Jeneral Bersara Datuk Peduka Seri Awang Haji Aminuddin Ehsan, Bin pihen Orang Kaya Saifu Muluk Datuk Seri Paduka Haji Abidin, Menteri Kebudayaan Belia dan Sukan. Forum membawakan tajuk Biar Hilang Mobile, Jangan Hilang Keluarga. Forum merupakan sebuah platform majlis ilmu yang diadakan setiap tahun sempena sambutan Hari Keluarga Kebangsaan yang membincangkan topik-topik yang memberikan inspirasi, pengajaran dan ilmu pengetahuan kepada orang ramai mengenai kepentingan kekeluargaan. Siri Kongres Antarabangsa Bahasa Sastra dan Budaya Melayu, Anjuran Bahagian Pembinaan dan Pengembangan Bahasa, Dewan Bahasa dan Pustaka DBP diteruskan lagi secara maya. Antara yang menyertai yang berhormat Meja Jenderal Bersara, Datuk Perwira Seri Awang Haji Aminuddin Ehsan, Bimpihin orang kaya Saiful Molok, Datuk Seri Paduka Haji Abidin, Menteri Kebudayaan Belia dan Sukan. Siri pembentangan kali ini menampilkan makalah ucap tama ketiga daripada Datin Dr. Hasnah binti Muhammad, pensyarah kanan Fakulti Bahasa Moden dan Komunikasi di Universiti Putra Malaysia yang dibentangkan oleh wakilnya Awang Muhammad Nasri bin Refin. Antara yang dihuraikan, pengenal pastian nama biasa yang digunakan dalam merujuk atau menggambarkan sesuatu organisma berdasarkan bahasa biasa. Kedutaan Republik Islam Iran di negara ini mengadakan Minggu Kebudayaan Iran diadakan sehingga 3 Jun. Acara diadakan di Universiti Brunei Darussalam, UBD Corp, Sendirian Berhad. Perasmiannya disempurnakan oleh Dayang Hajah Nur Ashikin binti Haji Johari, setiausaha tetap di Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan. Terdahulu, Puan Yang Terutama Homera Rigi Zeroki Duta Besar Istimewa dan Mutlak Republik Islam Iran ke negara ini dalam ucapannya menjelaskan Iran merupakan sebuah negara yang kaya dengan budaya dan ketamadunan yang berusia 7,000 tahun. Pelbagai hasil kraft tangan dan makanan dipamerkan semasa acara berkenaan. Orang ramai juga boleh menyaksikan filem-filem Iran di te Dewan Teater dari pukul 2 hingga 3.30 petang. Sepanjang acara Brunei Mid Year Conference and Exhibition 2022 MYCE, Pusat Pendermaan Darah Hospital Raja Isteri Pengiran Anak Saleha akan mengadakan kempen-kempen derma darah. 1 Jun 2022 di Dewan Plenari Pusat Persidangan Antarabangsa Berakas dari pukul 9 pagi hingga 2 petang sempena Islamic Week. 8 hingga 9 Jun 2022 di tempat dan waktu yang sama sempena Digital Technology Week, 16 Jun 2022 sempena Energy Week, 23 Jun 2022 sempena Climate Change Week dan 30 Jun 2022 sempena Economy Week. Pusat Penerbangan Darah Hospital Raja Isteri Pengiran Anak Saleha juga akan mengadakan kempen terma darah sempena memperingati penubuhan Jabatan Penerangan ke-70 tahun pada 2 Jun 2022 bertempat di Dewan Pengiran Setia Negara bangunan asal Jabatan Penerangan pukul 9 pagi hingga 11.30 pagi. Negara Brunei Darussalam akan beralih dari fasa peralihan monsun ke monsun berat daya yang dijangka berterusan sehingga bulan September pada musim barat daya kerana atmosfera pada kebiasaannya adalah agak stabil dan aktiviti kejadian ribu petir menjadi berkurangan. Sekitar bulan Ogos kebiasaannya negara ini akan mengalami keadaan berjerubu disebabkan oleh cuaca kering di rantau Asia Tenggara. Berpandukan pada beberapa model iklim antarabangsa, jumlah turunan hujan bagi bulan Jun dijangka berada dalam lingkungan sedikit di bawah normal. Manakala bagi bulan Julai dan Ogos, turunan hujan dijangka berada dalam lingkungan sedikit di atas normal. Monsun barat daya juga selari dengan musim pembentukan sistem siklon yang aktif. Sekiranya sistem siklon dikesan, negara akan mengalami keadaan cuaca yang tidak menentu dan sekali-sekala berlaku hujan ribu petir serta angin kencang.